Jadi cabaran yang saya look forward tu hari-hari adalah make sure kita punya operation optimum, kita bagi servis yang terbaik kepada customer dan juga makanan yang kita sediakan tu berkualiti lah. Nama saya Ahmad Firdaus bin Muhammad Tahir. Saya berasal dari Kuala Lumpur dan sekarang menetap di Bali. Saya bekerja 20 tahun lebih sebagai IT consultant dan terlibat dalam perniagaan F&B secara serius ni bermula dari 3 tahun yang ke belakang. Jadi sebelum COVID, saya sudah mula berjinak-jinak dengan F&B restaurants lah. Tapi sebelum tu juga lebih kurang dalam 10 tahun dulu, saya ada pengalaman berniaga di stadium. Jadi bila ada game bola di stadium tu, kalau game tu Malaysia lawan Indonesia, Malaysia lawan Thailand, so stadium Bukit Jalil tu penuh 90,000 orang kan. Jadi kita berniaga di stadium tu lah. Satu pengalaman yang seronok lah untuk saya. Smoke Gorilla bukan the first F&B business saya, tapi dia F&B business saya yang saya nak bawa jauh lebih ke depan. Yang saya sekarang serius, lebih spend masa, tenaga, wang ringgit dan juga fokus lah kepada Smoke Gorilla. Unik dia adalah Smoke Gorilla ni sebenarnya kalau orang tanya makanan jenis apa kita sediakan, so saya boleh cakap kita western style lah, lebih kepada Southern American punya western style, iaitu kalau orang putih kata smoke ataupun barbecue, tapi orang Melayu kata salai kan. Tapi apa yang lainnya daripada restoran-restoran smoke house yang lain atau barbecue yang lain adalah kita kekalkan cita rasa makanan kita tu lebih kepada lidah Melayu, sebab kitanya fokus dan market kita adalah untuk orang-orang kebanyakannya yang Melayu lah, majoriti kan. China dan India pun ada datang juga, tapi sebab majoriti dia tu, jadi taste tu kita tahu Melayu punya taste macam mana. Jadi walaupun kita sediakan mengikut cara orang Amerika, tetapi rasa tu kita olah supaya dia lebih dekat dengan lidah kita lah. Sebab kita mula pun dibagi, boleh kata 90% kita punya customer semua memang adalah kaum Melayu lah. Dulu masa saya kerja sebagai IT consultant, jadi saya banyak travel ke luar negara atas urusan kerja kan. Jadi bila datang waktu COVID tu pada tahun 2020 tu, saya baru start mula duduk di rumah sebab tak boleh keluar kan. Jadi bila duduk rumah ni baru kita tahu boring juga sebenarnya kan. Jadi apa yang kita boleh buat? So pada masa tu memang saya dan isteri kita ada plan lah untuk buka restoran lah. Saya dan isteri kita tak ada pengalaman untuk buka restoran. Kita berniaga di stadium kan, kita jual burger, kita jual air, tapi secara seriusnya kita untuk kita invest dan buka restoran ni adalah satu benda yang besar lah. Bila kita fikir dan saya tengok, saya ada banyak masa COVID ni masa duduk di rumah pun tak buat apa, kita start planning dalam lebih kurang 6 bulan lah. Segala duit saving kita yang kita ada, kita invest untuk kita start buka perniagaan kita lah. Alhamdulillah dah masuk 3 tahun dah lah. Ramai yang kata, oh, kalau western ni is all about steak kan. Tapi just to make it clear, kita tak serve steak lah buat masa sekarang. Kita ada perancangan nak serve steak, tapi kita punya steak bukan bersaing kepada steak house. Maknanya western bukan steak. Western kita ada barbecue, kita ada smoke kan, dan kita juga ada steak. Ramai yang kata, oh, you punya ni adalah steakhouse ni, you punya rival. Bagi saya, itu bukan rival. Sebab ada situasi yang bila steakhouse ni penuh dan customer tu datang kepada saya. Jadi itu satu rezeki untuk saya lah kan. Dan bila datang, oh sedap lah you punya steak. So kita educate lah customer, kata, ini we are not serving steak. This is more smoke and barbecue meat kan. Tapi in the future maybe kita akan pelbagaikan menu lagi untuk steak lah. Banyak juga selepas 3 tahun ni saya tengok smoke house di Malaysia kan, naik banyak kan. Bagi saya mungkin indirectly dia macam pesaing lah. Sebenarnya menguruskan restoran ni dia tak senang. So nak kata saya suka tu tak berapa suka lah. Tapi sebab ni yang kita buat kan. Cumanya bagi saya cabaran. Sebab saya dah kerja dalam bidang korporat dalam hampir 20 tahun. Itu adalah satu cabaran yang lain. Tapi bila saya mula perniagaan saya mula run business dan restoran, dia adalah cabaran yang baru setiap hari. F&B ni operationnya saya boleh kata fragile. Walaupun you 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun atau 15 tahun, tetapi operation you tu still berbanding industri lain dia fragile. Jadi cabaran yang saya look forward tu hari-hari adalah make sure kita punya operation optimum, kita bagi servis yang terbaik kepada customer dan juga makanan yang kita sediakan tu berkualiti lah. Satu je satu kepuasan saya. Bila customer datang dan makan dan dia puas hati, dia senyum tu kan, mana dia kata okey, bagus. Itu adalah satu penghargaan yang saya rasa tak boleh dibeli lah. Itu yang kita look forward to every day lah.
Saya seorang yang bercita-cita tinggi. Selain daripada perniagaan F&B, saya juga ada beberapa jenis perniagaan. Sebab dulu saya IT consultant, jadi saya ada IT company yang saya berurusan membuat servis kepada GLC, kepada private sector. Dari segi perbezaan, bila saya run business IT dengan F&B, IT ni kita lebih senang. Saya ada staff yang hari-hari buat operations kan, buat support kepada customer, kita ada project. Dia tak sesusah ataupun tak se-complicated dengan F&B lah. Business IT saya memang dah berjalan dan tak perlu banyak involvement dan fokus daripada saya. So saya banyak spend masa kepada F&B jugalah. Dan pada masa yang sama, saya bercita-cita untuk besarkan perniagaan Smoke Gorilla, dan saya akan franchise kan lah, dalam proses franchise kan. Jadi saya ada design firm jugalah untuk kita build, kita design interior untuk kita buka new outlet nanti. Pertama sekali adalah sentiasa berfikiran positif dan tidak mudah mengalah. Benda ni penting untuk F&B. Sebab 20 tahun saya dalam IT, cabaran yang ada dalam F&B dia tak sehebat macam dalam masa saya bekerja dalam bidang IT kan. Akan ada hari yang tak berapa baik, akan ada hari yang baik, akan ada hari yang terlalu baik. Tetapi kita kena ambil sikap positif dan sentiasa berusaha untuk memajukan diri kita lah. Kita jangan sentiasa selesa. Maknanya kalau restoran kita dapat 5 tahun, customer dah ramai, kita tak ada buat something new, tak ada innovation dalam kita punya menu, kita punya konsep. Jadi kita kena sentiasa ada inovasi dan upgrade supaya customer akan sentiasa tengok, oh ada menu baru kan, jadi akan keep on coming back. So itu saya punya prinsip dan motto lah, spesifik untuk F&B business.